Hello guys, selamat pagi. Selamat kembali ke channel Honda guys. Bersama saya Ig. Apa yang ada dengan saya hari ini adalah Honda Accord generasi ke-10. So as you guys know, ini adalah Accord generasi ke-10. Accord generasi terakhir yang akan dijual di Malaysia. Accord generasi ke-11 unfortunately tak akan masuk according to Honda Malaysia. As a recap, Honda Accord generasi ke-10 dilengkapi dengan enjin 1.5 liter VTEC turbo dengan kuasa sebanyak 200 horsepower dan 260 Nm of torque. One of the most powerful output daripada enjin berkapasiti 1.5 liter. Untuk bahagian depan, ini adalah Honda Accord pre-facelift. Honda Accord facelift version tak pernah masuk Malaysia, okay? Alright, so dia datang dengan full LED headlight dengan L-shape DRL macam mana-mana kereta Honda. Ada LED fog lamp dekat bawah sini. And then, ada Honda Sensing safety suite. This one is the 1.5 TCP version. Dia ada Honda Sensing camera dekat depan. Termasuklah Honda Sensing radar dekat bawah sini. And kalau korang perasan, Honda dah pasang this particular unit dengan modulo body kit. So, you guys boleh nampak ada gun garnish di dekat depan sini, side skirt and then garnish dekat belakang. Let's go, kita tengok bahagian tepi pula. On the side, Honda equip the TCP unit dengan tayar 18 inci dengan profil tayar 235-45, and then dia punya sport rim datang dengan dual tone colour. Besides that, kalau korang perasan, kereta ni panjang gila. Kereta ni panjang dia hampir 5 meter, lebar dia 1.8 meter, tinggi lebih kurang dalam 1.4 meter. This particular generation of Honda Accord, dia datang dengan fastback punya design. So you guys boleh nampak ada cermin kecil dekat bahagian belakang sini. Alright, jom kita tengok bahagian belakang. Ini yang banyak orang kata Accord stapler, sebab lampu bahagian belakang ni bentuk dia memang macam stapler. This one is the full LED rear light, and then ada tulisan Accord dekat sini, and ada dual exhaust, one on each side. Satu lagi fact yang saya lupa nak beritahu, Honda Accord for TCP datang dengan Honda Sensing safety suite. Ada 8 komponen dalam situ, tapi untuk varian yang terendah TC, that one unfortunately Honda tak equipkan dengan Honda Sensing safety suite. Kita dah cerita luar, jom kita tengok bahagian dalam. Untuk bahagian dalam, this one memang full-fledged. Boleh katakan kereta mewah juga, sebab dia soft touch on every part of the car. Macam dekat atas dashboard ni, dekat door panel, dekat sini, leather padded, dekat armrest. And seat dia ni adalah electric seat. Untuk driver, dia datang dengan 8 arah fungsi pengubahan. Untuk bahagian passenger, ada 4 arah setting yang penumpang-penumpang boleh set kan. Selain daripada tu, untuk Honda Accord, dia datang dengan meter TFT 7 inci. Dia ada juga fungsi Apple CarPlay dengan Android Auto Connectivity, tapi menggunakan cable. And then dalam compartment sini, dia ada Qi charger. So kalau handphone korang support wireless charging, so korang just boleh letak sini tanpa menggunakan apa-apa wire untuk charge. Satu benda yang saya suka sangat dengan Honda Accord ni, dia punya seat ni memang betul-betul selesa. Memang Honda tak kedekut langsung, bagi padded yang banyak untuk seat ni. Selain daripada tu, dia datangkan dengan saiz selebar 1.8 meter. So kita boleh rasa yang armrest ni, kita boleh letak dua tangan kat sini, sebelah menyebelah, tak ada gangguan langsung. Alright, besides that, compartment dia memang banyak. Door card punya compartment, kita boleh taruh satu botol besar. Dekat sini ada dua cup holder. Dekat bawah ni compartment ada lagi. Dia punya armrest, nanti saya tunjukkan, saiz dia memang besar. So kalau korang pergi nak travel jauh, dekat dalam ni I rasa boleh masuk 4 botol Pringles ataupun apa pecah kedis yang korang beli dekat luar sana lah. Untuk charging, ada 2 USB socket, satu dekat bawah aircon control panel ni, satu lagi dekat dalam armrest ni. Another features yang ada untuk Honda Accord, kereta ni maybe bos-bos pakai. So dia datangkan dengan shoulder switch, so you boleh adjust depan, belakang, ok, untuk keselesaan penumpang belakang. Tak perlu menggunakan button daripada situ, just adjust daripada seat depan saja. On the steering wheel, dia ada control untuk Honda Sensing. Ada lane keep assist, ada adaptive cruise control, termasuklah ada pedal shift dekat sini kiri kanan ni. Saya dah bawa kereta ni, memang dia rasa cukup powerful, memang rasa pick up, and then fuel consumption dia memang menjimatkan, lebih kurang macam Honda City, lebih kurang dalam 12 liter per 100 km. Alright, kita dah cerita bahagian depan, jom kita tengok bahagian belakang.
Alright, untuk bahagian belakang, seat material sama macam depan. Okay, you guys boleh tengok saya duduk agak selesa. This is my driving sitting position. Saya ada lebih kurang satu, dua, dua setengah knuckle leg room bahagian belakang ni. Untuk headroom, lebih kurang satu knuckle. Satu benda yang saya perasan, untuk setiap Honda yang saya duduk, headroom lebih kurang sama, satu knuckle. Tapi yang membezakan adalah leg room. Okay, ini saya boleh masukkan kaki dekat bawah ni. Kalau saya slouch a bit, saya boleh duduk dengan selesa dekat belakang ni. Alright, seat dia besar, kita tak rasa sempit. And then, dekat bahagian sini, tepi sini pun is a leather padded. Ada setengah kereta dekat tepi sini, tak dilapik dengan kulit ataupun fabric. Dia adalah bare plastik. Tapi untuk Honda Accord, this one ada leather padded, so memang selesa. If you guys nak duduk macam ni pun boleh. Right, satu lagi benda saya nak tunjuk, saya boleh sila panggung belakang ni. Ha, kau besar kan, luas. Kereta lain maybe boleh, tapi tak seluas macam ni. Ada dua aircon vent dekat bahagian belakang, ada dua USB port dekat bahagian belakang ni untuk kegunaan passenger belakang. Dia ada center armrest dengan cup holder dekat tengah sini. And then dekat bahagian belakang sini ada passage through untuk kita ambil barang daripada bahagian bonet. Sebab seat Honda Accord ni dia tak boleh lipat, so kalau nak ambil barang memang melalui daripada sini. Another thing, roof lining berwarna putih, menampakkan dia ni luxury. And then saya lupa nak beritahu, boot space dia sebesar 570 liter. Kalau Honda City, korang tengok 520 liter tu dah cukup besar. You guys just imagine, this one datang dengan 570 liter. Consider this is a farewell to a good nameplate for Honda Malaysia. Saya di Honda guys, saya rasa sangat sedih sebab Honda Accord dah berada di Malaysia sejak daripada generasi yang pertama and then sampailah generasi yang ke-10. Yes, memang ramai nanti-nantikan Accord generasi ke-11 sebab dia nampak lebih mewah. Nevertheless, this one datang dengan package yang menarik, 200 horsepower dengan 260 Nm of torque daripada 1.5 liter engine. One of the most powerful 1.5 liter turbo engine yang ada dekat Malaysia ni. Unfortunately, this is the last generation Accord yang kita dapat rasa sebagai rakyat Malaysia. Kita tak tahu lagi bila the latest Honda Accord akan masuk Malaysia. It's a goodbye to good old friend. I'm Ik, signing off from this week video. We are the Honda guys. We are all about Honda. See you guys. Bye-bye.